Hi guys, kami dekat Perlis. Hari kita ada dekat nasi ganja. Leleh repuk. Dia suruh try tu. Nama ayam dia repuk. Nak ayam goreng ke ayam tu? Altu dah ambil ya. Semua ambil. Tapi tak tahu kat dah. Dia pun tu? Bakar. Tujuh pun. Ya, tak apa ni. Ini dia yang ni. Empat. Yang merah ni, dua. Abang tak makan lah. Nak kongsi lah. Ha? Kita kongsi lah. Senang. Cukup. Ha, tengok orang tamak. Tu. Orang tamak tu yang kat belakang tu. Yang beraya kata tak mau kongsi tu. Dia nak makan dalam mana aku tak tahu. Dekat aku dah bagi apa tu pinggan yang dekat dia, dia tak bawa apa. So kita tengoklah lagi dia nak makan macam mana. By the way, hari ni kita pakai tudung yang colour koko. Cantik tak? Gitu. By the way, baju aku ni, kan selalu orang nak komen lah pasal baju ni. Baju ni adalah baju daripada Miss Claire. Nah, tukar asyik. Meh. Kita tu kena si. Abang nak makan je lah, siap enggak abang? Tahu. Makan je lah sekali. Tu apa dalam tu? Tak ada apa. Abang buat nasi lebih lah kat abang. Ya, semua sama. Apa itu kenapa banyak sangat yang tu? Tak aci lah. Semua sama ya. Okey. Moga habis lah kita makan ni. Boleh nak bubuh? Tak ada apa. Oh, nak bubuh tu lah ni. Dachal. Kuah. Dachal. Dalca. Kan, dalca. Acar. Capakung. Dah. Tak apalah kalau abang nak nak. Ish. Okay guys. Ni dia dalam dia. Kita ada ayam goreng. Ni nampak ayam goreng dia besar nak mampu. Ni kalau satu macam ni berapa ringgit bang? Tahu dia kira guna. Dia pun tak tahu. Nice. Tanya. Lepas tu dia ada acar. Timun. Cukup ada apa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillah. Aku kata nak makan dengan sudu. Tu lambat lah sikit. Kalah dengan sudu. Bismillah lah tu. Lama ni 2 tahun ni. Hampir tak tunggu ni. Kita nak tumbang makan. Hati-hati tu. Takut lah tu. Sedap ya bang. Nampak ganjau ni. Kan. Nasi dia pun sedap. Hampir tahu dah nasi dia mana-mana. Nak kata masin tu sedap lah sangat. Biasa je. Tapi manis dia tu. Wah. Ni budak ganjau. Kocak. Inilah nasi kami makan kat Kolah dulu. Sedap bah. Makan dah tak ada ni. Hak rekuh ni. Cakap banyak amal lupa aku. Jadi dia orang faham beri. Apa awak panggil nanti? Eh, kena kuantitanya oleh. Sudah. Tanya apa resepi? Agak. Oh,
kuat. Gelak pula. Makcik cakap banyak. Pergi lanjut. Lanjut. Cara lanjut. Dia cara cakap. Mereka ambil ayam, mereka tak tahu ni. Bayangkan orang lain, mereka tupu ambil ayam. Tak kira, mereka ambil nasi tak aja. Orang pun ya. Cep-cep. Wah. Aku sedap sangat lah, bang. Tapi dia tak rasa macam gotok air banyak, kan? Dia tak rasa sakit lidah. Tak rasa manis lain. Ada nama kain goreng. Nama tak ikan kak dia buah pon. Dah macam ikan makak. Ayam makak. Abang kata nak beli dia bihun memang jadi ya. Tak. Sebab tak ikan mak rencana tu. Tak lah apa. Buat balik. Kenyang nasi. Bihun kaki ayam berupa. Tak. Sedap dengan kaki ayam lah. Dengan mi tu. Dia bertengkok dengan kaki lah. Sebab sana dah rebus lah. Boleh kali lah. Bila dah rebus satu dua orang tu. Ada nak nasi esok? Ada nak nasi. Nak tak? Tak mahu. Sedap tak ayam? Kau nak abang kat depo. Abang punya ayam rasa apa? Sedap. Amam. Dia nak timun lah. Lupa tu. Ada pedik tak? Nah, ni. Hantu timun ni. Kacau orang dah. Kalau aku suka macam bahagian dada. Masa bakang dia ni. Bakang. Tak kita rasa lu bakang lah. Tak sap pun dah habis 2 talam lah. Hello. Maksudnya? Bau buruk berapa minit? Tak tahu dia buka pukul 9 tu bang. Ya, hari ni. Kat website tulis link. Makcik sihat, makcik. Okey, sihat. Dia nak timur ni, dia panggil. Sedap lah. Ha. Aku rasa betul-betul the main different. Yang goreng, dia rasa rangup je dah kan, kulit dia. Dengan dalam dia juicy gila, jangan risau. And dia punya bakar punya, memang hoh. Sayang, bye. Tapi dia ada menu baru tu. Apa ayam dia? Masak merah. Wah. Dia promote suruh try tu, abang ambil sekitar. Kedap ni, masih makan. Masak. Ada lah tu. Rumah. Hak tu lah bahagian dadau. Saya tak faham. Dia suruh ambil dua, abang kata. Satu lah, kalau saya faham tu lah. Sebab tu saya makan dadau je, perempuan ni je. Tapi siapa makan nasi ganjar ni? Dia ketagih hari-hari. Kau hari-hari tapi jam. Hang akik ingat. Sebab dia tak rasa macam. Memang tak rasa. Tak rasa tu Aziz. Tak rasa macam nasi kandak orang lain. Tak rasa macam. Muai. Acar dia pun lain tu. Sedap. Dulu waktu aku mengandung. Aku makan 2 bungkus. Tu nak. Mama. Tak muat. Amam. Nak apa habis dah? Amam. Dia nak apa? Amam. Timun habis dah. Ala rasa kan, ala kan tak banyak makan macam makanan macam ni eh. Ni antara nasi ganjar ataupun nasi kandak yang aku lalu makan. Dia nak apa nak ya? Timun lagi. Apa? Amun, dia kata. Kali kalau bawa dia jalan, kena bawa timun asin tau. Yo. Nampau. Sakit kita beli apa-apa nak timunnya. Gino.
Habis abang, biar betul aku. Banyak lah, saya dua lah. Weh, dah habis weh. Nasi ni kenal dengan ayat lengkong ni pula. Allah. Mana ayat lengkong? Kau beli je. Tak suka. Marvelous. Terakallah lah Azim. Sudahlah. Kita buat lawan ni ramai. Kau makan mana cepat? Yang ada ada. Eh, tadi sikit yang kena tambah. Ayam ni abang buat apa? Tisu mana tisu kat sana? Tisu kat sana? Belak tengah ni banyak. Nak tisu basah ke? Abang pun nak nak. Tak, abang buat ayam lah. Abang bawa ayam untuk basuh tangan lah. Cik, aku ingatkan untuk nak minum. Boleh ya, ambil ayam kat dapur. Kat dapur ke? Ambil ayam, abang ambil dalam tu. Abang bawa ayam. Mak Rena, you sit. Duduk, duduk. Duduk. Nak habis lah. Jom ambil ayam tepi tu buat. Enggak ayam ya, ayam banyak sangat. Ambil ayam ayam. Nah. Tu ambil ayam botol besar. Adoi, adoi. Walaupun pun tengok macam nasi dia tak ada kuah apa kan. Tapi perlu. Tak rasa kering guys. Memang tak perlu lah. Berat. Bayangkan ni, waktu aku sekolah pun ada dah nasi ni. Sekarang berbetul lah. Lama gila lah tempat ni. Rasa macam berwarisan lah daripada ni. Kita kahwin dah 11 tahun. Dah 12 lah sayang. Berat. Anak kita 11 tahun, takkan kita kahwin 11 tahun. Sembilan nak buat anak. Sembilan nak buat anak. Dia takkan tak boleh ambil ayam. Apa? Motor ayam tak boleh angkat, dah kita belat. Rasan ni tu. Dia perempuan. Alah tu. Awak. Alah. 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 Tu Alah. Alah. Tu. Tu ayam. Ayam. Dia pun bukan macam acak timun yang kenuri tu, tau tak? Geleng. Nampak yang berhasil dah tudung ni. Memang tak kacau aku makan, aku happy. Thank you.
Pagi tadi kami singgah kedai. Kedai ni dekat mana tau? Kodiang lah. Kodiang lah nama dia. Tadi kita singgah ni. Kodiang. Apa dia nak roti, roti macam mana? Murtabak. Murtabak sardin. Tapi dia jadi murtabak bawang. Jauhan. Kuih dia siap. Air kincok ni ramai. Betul. Tak ada lagi seorang berhenti. Beli satu. Majid tak. Paling kurang tiga. Betul. Minum. Adik minum kayak lengkong ni. Sekejap dia masuk dalam mulut adik tu lagi. Adik luar dia jaga. Nasi adik. Dia bungkus siap-siap kan ataupun? Dia bungkus siap. Tengok, dia pun suruh kita ambil ayam. Dia pun bungkus nasi yang kosong tu masuk tu. Tak ada lagi orang bungkus buah nasi sekali dengan lauk. Ya. Dia asin semua. Duk. Nombor pek bapa kata macam-macam. Nah. Bukan duduk kat sini lah. Dah. Nasi ayam ni pun sempoi. Nasi ayam mahal. Ni nak turun ni. Tak pasti 6-9 besok. Tapi memang itulah, tak ada orang boleh lawan nasi ganjar. Okay. Ya, kalau aku makan dah habis ke, memang tak ada orang boleh lawan. Sebab aku memang susah gila nak makan nasi-nasi ni. Dia kan nasi kandang tau. Tak, tapi orang lain punya ayat. Sebab bila nasi kandang ayat tu maksudnya nasi kandang. Kau rasa memang dia buah ganjang tu. Dia buah besen. Eh, buah peyuk. Besar tu standby belakang ni. Saya tengok, ya Allah. Masak ni mana bang? Makan sudu pakai setengah. Dah ni tangan kotor. So, ada nak ambil ayak belakang? Ayak buka tu. Lagi dia berat lagi abang. Yalah, abang dah guna dah. Tu. Tepi tu ayak tak ayak kan? Ha, ambil bang. Ya. Berat jugalah. Mana? Ha, boleh kah? Mai. Boleh. Allah berat juga. Abang guna sikit lah. Loh. Kan ada darah anak lah. Hantar dah penderaan ni. Ya kan ringan dah. Berat juga? Berat. Kalau orang kalau orang tengok ni, seorang tahu. Dia mesti makan nasi ganjol. Ayo. Ayo. Abang, kalau orang tengok lalu layang orang tengok ni. Dia mesti makan nasi ganjol dalam kereta. Ya. Tangkap boleh mampu itu balai baru. Bangang abang. Tapi korang bagi 5 bintang abang bagi kat dia. Abang bagi 5 bintang kat dia. Nasi dia tak rasa kerok. Rasa hangit. Sebab dia buat banyak tau. Tapi aduh. Tapi kalau orang nak nambahkan berat badan boleh lah makan dia kerok. Okey lah. Jadi jangan main. Ayah. Ayah. Okay guys. Okay guys, kami dah kenyang. Kami punya tujuan mai apa tu? SP pula dah. Mai perlis dah apa tu ni. Dah di ni, minum ni. Tujuan kami mai perlis dah. Tujuan kami mai perlis dah. Terlangsai. Tercapai. Loh, terlangsai. Banyak hutang lah semua. Tell me you stupid. Udah tell me you stupid. Alah, you can go first. Okay. That's it guys. Thank you guys so much for watching.
Okay, mubang kita tak kat ni je. 21 minit guys, banyak je. Okay, bye. Semua. Bye. Hidup nasi ganja perleh. Hidup sangat-sangat-sangat. Thank you guys so much for watching. I will see you guys on my next video. Jangan lupa like, subscribe. Bye. Bye.